Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kerajaan menetapkan RM599 harga maksimum tiket penerbangan kelas ekonomi Sahala dari Semenanjung ke Sabah, Sarawak dan Labuan untuk tempoh perjalanan 3 hari menjelang sambutan Aidilfitri tahun ini. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata ia antara lain bagi membantu melancarkan percutian orang ramai pulang beraya ke kampung halaman masing-masing pada April nanti. Lok yang juga ahli Parlimen Seremban berkata bagaimanapun kementerian akan meminta pandangan daripada semua pihak termasuk Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama untuk mengetahui tarikh sambutan sebenar Aidilfitri sebelum penetapan harga tiket itu dilaksanakan. Dalam pada itu, syarikat penerbangan turut menyediakan penerbangan tambahan selain menawarkan harga tetap untuk penerbangan tertentu pada waktu malam. Lebih 200,000 rakyat menerima manfaat penjimatan kos sara hidup melalui 131 siri jualan madani koperasi di seluruh Malaysia tahun lalu. Sementara 221 koperasi dan usahawan turut mendapat faedah penganjuran. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP melalui program ini menyediakan RM4.1 juta sebagai insentif bagi program itu. Menterinya Dato' Iwan Benedict berkata, melalui siri jualan itu, rakyat mendapat diskaun sehingga 20% lebih rendah bagi barangan keperluan asas. Beliau ditemui pemberita selepas majlis perasmian Karnival Usahawan dan Jualan Mega Madani KUSKOP di Simpang 4 Perlis. Berkenaan hadir merasmikan program, Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin, Putra Jamalulal dan Raja Puan Muda Perlis Tuanku Dr. Hajah Lailatul Shahrin Akashah Khalil. Seorang remaja lelaki warga asing ditemukan maut dipercayai digilis kereta api di pelabuhan utara dekat Shah Alam pada Rabu lepas. Ketua Polis Daerah Kelang Selatan, ACP Cha Hung Fong berkata, pihaknya menerima laporan penemuan mayat lelaki tersebut pada pukul 11.35 pagi. Menurut beliau, kejadian berlaku di tepi landasan berhadapan kilang di Jalan Pelaburan Utara. Katanya hasil siasatan mendapati tiada unsur jenayah dan kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Beliau meminta orang ramai yang mempunyai maklumat berhubung kejadian itu untuk hadir ke balai polis berhampiran atau menghubungi ibu pejabat polis daerah Kelang Selatan di talian tertera bagi membantu siasatan. RM50,000 benih ikan lampam dilepaskan ke Sungai Pendang. Ia bertujuan menambah stok ikan asli di kawasan tersebut di samping untuk manfaat nelayan darat dan penduduk sekitar. Pelepasan disempurnakan Pengarah Jabatan Perikanan Negeri Kedah, Pang Anak Nyukang di Pekan Tanah Merah Pendang. Turut diadakan program inventori sumber perikanan darat 2024 yang berjaya mengumpulkan pelbagai spesies ikan asli dari sungai tersebut. Program tersebut dapat membantu Jabatan Perikanan merancang dan menambah stok sumber perikanan darat untuk jangka masa panjang. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palsin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.